Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyul azim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'ufiruh. Wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina. Man yahdihillah falamudillalah wa man yudlilhu falahadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat bersama-sama lagi dalam sesi tadabbur harian. Insya-Allah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-27 daripada mushaf kita. Insya-Allah hari ini kita akan masuk ke surah Al-Baqarah ayat 177 sehingga ayat 181. Hari ini hari Rabu 22 hari bulan Ramadan tahun 1442 Hijriah bersamaan dengan 5 hari bulan Mei tahun 2021. Insya-Allah kita akan membaca hari ini, kita akan melihat hari ini, kita akan mentadabbur hari ini insya-Allah beberapa perkara. Yang pertama sekali ialah tentang apakah maksud albir? Apakah maksud kebaikan? Apakah maksud kebaikan mengikut Islam? Bukannya mengikut Yahudi ataupun mengikut Kristian. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala selepas daripada menceritakan tentang permasalahan kiblat, sebagaimana dakwaan orang Yahudi, dakwaan orang Yahudi dan Kristian, mereka mengatakan bahawa yang penting ialah menghadap, bukannya lain-lain kebaikan. Sedangkan Allah Subhanahu Wa Taala menafikan di sini insya-Allah. Itu ayat pertama yang akan kita bacakan. Dan yang keduanya, Allah Subhanahu Wa Taala akan menceritakan kepada kita tentang al-qisas. Jadi insya-Allah kita akan lihat apakah maksud qisas, apakah bagaimanakah pelaksanaannya, apakah perkara-perkara yang perlu dijaga dalam qisas, dan seterusnya kita akan melihat juga tentang al-wasiyah. Insya-Allah iaitu wasiat, bagaimanakah wasiat, apakah panduan Allah Subhanahu Wa Taala tentang wasiat. Jadi insya-Allah kita bersama-sama dalam ayat-ayat di muka surat yang ke-27. Kepada semua sahabat-sahabat yang di luar sana, moga-moga sihat semua ya. Insya-Allah kalau ada kemudahan, ada kesesuaian, sila buka mushaf ya. Insya-Allah iaitu muka surat 27 ayat 177 daripada surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ وَالْمُوفُونَ بِعَهْدِهِمْ إِذَا عَاهَدُوا وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ أُولَئِكَ الَّذِينَ صَدَقُوا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُتَّقُونَ. صَدَقَ اللَّهُ. Ayat 177 yang baru saya bacakan tadi untuk moga-moga majlis kita ini akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan laisal birra, bukanlah kebaikan. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala dikatakan menurunkan ayat ini menurut setengah ahli tafsir ialah kerana bagi orang-orang Yahudi ataupun orang-orang Kristian, yang penting bagi mereka kebaikan itu ialah menghadap ke timur atau ke barat, iaitu hala. Kemana itu yang penting. Tapi bagi kita orang Islam, bagi kita orang mukmin, Allah Subhanahu Wa Taala mengajar bahawa sesungguhnya kebaikan itu bukannya menghala ke satu-satu arah yang tertentu. Tapi kebaikan itu ialah menurut perintah Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala jelaskan di sini lagi. Kebaikan itu ialah di sini, iaitu apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ayat ini. Apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala berkata, laisal birra, bukanlah kebaikan itu, antuwallu wujuhakum, kamu menghalakan muka kamu, iaitu fissolah, iaitu dalam sembahyang. Kata ulama tafsir, bukannya menghalakan sembahyang, menghalakan muka semasa sembahyang itu ke Baitul Maqdis kah, ke Baitillahil Haram kah, itu tak penting ke mana. Yang penting ialah kita ini mengikut perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang penting di sini Allah Taala sebutkan, iaitu apa dia? Walakinnal birra, tetapi yang penting, tetapi kebaikan itu ialah man amana billahi wal yaumil akhir. Siapa yang beriman dengan Allah, siapa yang beriman dengan hari akhirat.
Ertinya sini, orang-orang Yahudi dan juga orang-orang Kristian, mereka ini tidak beriman dengan sebenar-benar beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana? Orang Yahudi mengatakan Uzair bin Allah. Uzair ini anak Allah. Itu adalah syirik. Dan kemudian Kristian pula mengatakan bahawa Isa bin Allah. Isa itu adalah anak Allah, anak Tuhan. Jadi itu juga adalah syirik. Tuhan tak boleh beranak, mempunyai anak dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan sini, yang beriman sebenarnya, kebaikan yang sebenarnya ialah beriman dengan Allah, beriman dengan hari akhirat, kemudian wal malaikati, dan beriman dengan malaikat, wal kitab, dan juga kitab. Maksud al-kitab sini bukan satu kitab saja, tapi semua kitab-kitab. Sebagaimana kita semua beriman kepada empat kitab, Zabur, Taurat, Injil dan juga Al-Quran, dan seterusnya wan nabiyyin, dan semua nabi-nabi. Kita tak beriman dengan sebahagian nabi-nabi saja, sebagaimana orang Yahudi beriman dengan nabi-nabi mereka saja. Orang Kristian beriman dengan nabi-nabi mereka saja. Mereka tolak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kita beriman dengan semua nabi-nabi yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu perbezaan. Dan wan nabiyyin, kemudian wa atal mala ala hubbihi. Allah Taala kata, dan kemudian selepas itu kebaikan tu apa? Iaitu memberikan harta ala hubbihi. Ala di sini maksudnya ialah ma'a. Ala di sini bukan makna di atas, tapi ala di sini ialah maknanya berserta. Hubbihi, hubbihi itu sayangnya. Iaitu dalam keadaan kita sayang kepada harta tu, maka kita memberikan harta tu, itu adalah perkara yang sangat dipuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu termasuk dalam kebaikan. Kemudian seterusnya Allah Taala kata apa? Kepada siapa harta tu nak diberikan? Kepada zawil qurba, iaitu diberikan kepada kaum kerabat. Kaum kerabat. Iaitulah sebab itulah pemberian kepada kaum kerabat itu sepatutnya lebih diutamakan daripada orang lain. Kalau kita ada depan kita lah kan, kaum kerabat yang memerlukan. Kalau kaum kerabat yang tak perlukan, tu cerita lain lah. Tapi kaum kerabat yang memang perlukan kepada harta, maka lebih utama kita berikan kepada kaum kerabat. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Nasa'i, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata inna sadaqata 'alal miskin sadaqatun wa 'alal arrahim isnatani sadaqatun wasilatun. Nabi kata iaitu sedekah kepada orang miskin ni adalah sedekah, dapat pahala sedekah artinya. Tetapi jika sedekah kepada al-rahim, iaitu kepada kaum kerabat, kepada orang yang dekat dengan kita, yang mempunyai talian kerabat silat rahim dengan kita, maka kita mendapat dua perkara. Nabi kata isnatani, iaitu apa? Mendapat sedekah dan mendapat wasilah, iaitu hubungan. Hubungan silaturahim lah kita katakan. Iaitu dalam keadaan. Jadi yang pertama, harta disunatkan diberikan. Yang termasuk di sini lah maksudnya disunatkan. Kerana apa? Kerana harta wajib zakat dan seterusnya itu ada di belakang. Ini cerita harta sunat. Kemudian wal yatama, dan kemudian anak yatim. Anak yatim ni ulama-ulama sebut ialah maknanya ialah dengan menjaga mereka. Mungkin kita kata zaman sekarang ni membuat tempat-tempat perumahan untuk menjaga mereka. Tetapi menjaga tu maknanya ialah bukan menjaga hanya mata menjaga memberi makan sajalah. Tetapi lebih daripada itu dengan memberikan kasih sayang, dengan menjaga memberikan agama kepada mereka dan sebagainya. Itu termasuk dalam al-yatama, wal-yatama. Dan kemudian seterusnya wal-miskin. Wal-miskin ini definasinya bagi kita miskin lah. Walaupun terdapatlah sedikit perbezaan di kalangan ulama tafsir, apakah yang maksud dengan miskin? Adakah orang yang langsung tidak mempunyai harta ke, ataupun orang yang memerlukan kepada sesuatu tetapi tidak cukup? Apa yang ada pada mereka itu tak cukup. Jadi ada sedikit perbezaan sini, itu kita tak bincanglah dengan lebih detail. Akan dibincangkan dalam fiqah. Kemudian seterusnya, berikan harta kepada siapa? Wa banas sabil, dan kepada orang-orang yang dalam perjalanan. Iaitu orang yang dalam pemusafiran, tetapi dia ni keputusan harta. Maknanya habis harta lah. Walaupun zaman sekarang kemungkinan kita kata ada kad kredit lah, ada macam kemudahan kan. So itu alhamdulillah lah memudahkan. Tetapi perkara ini tetaplah menjadi tu kemungkinan. Ada orang yang nak pergi satu-satu tempat, kemudian kecurian hartanya, kehabisan hartanya, dia nak balik kampung dia dan sebagainya. Maka itu termasuk juga perkara-perkara yang dipanggil sebagai wabnas sabil, iaitu anak jalanan. Panggil sini kan, anak jalanan maksudnya bukan anak yang duduk di tepi jalan tu, bukan. Tapi maksudnya ialah orang yang dalam perjalanan. Dan kemudian wasailina, dan kemudian seterusnya kepada orang-orang yang meminta.
Sebab biasanya orang meminta ni, orang meminta yang benar-benar meminta kerana keperluan lah, bukan meminta kerana apa dia ni memang harta banyak, tapi sahaja meminta tu cerita lain. Tapi maksud sini lah, orang-orang yang meminta kerana keperluan dan kemudian wafir riqab, dan iaitu untuk hamba-hamba. Diberikan harta kepada hamba-hamba, disuruh kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk dalam kebaikan. Apa maksud hamba di sini? Kalau zaman sekarang ni kita tak ada hamba kan. Tetapi ulama tafsir seperti jalan lain dia menyebutkan termasuk di dalam wafir riqab ini ialah, maksud yang pertama ialah of course lah faqur raqabah, iaitu membebaskan hamba, sebab ada di kalangan hamba-hamba ini yang memang memerlukan, sebagai mana yang disebutkan dalam fiqh, ada satu nama disebut sebagai hamba mukatab. Hamba mukatab ialah seorang hamba yang mana telah diberi janji oleh tuan dia untuk dibebaskan jika sekiranya dia boleh membawa harta sekian-sekian-sekian banyak kepada tuannya. Maka jika dia boleh bayar kepada tuannya, maka tuan dia akan berjanji untuk membebaskan dia. Jadi hamba begini dipanggil sebagai hamba mukatab. Jadi sunat kita ni memberikan harta kepada hamba yang begini untuk dia membebaskan diri dia. Dan satu lagi, tafsir jalan lain menyebutkan bahawa wafir riqab di sini termasuk juga ialah faqul asra. Faqul asra artinya iaitu membebaskan orang-orang yang tawanan. Tawanan perang ke tawanan perang. Jadi ulama-ulama sekarang telah berijtihad lah, lebih daripada itu lagi kemungkinan orang-orang yang terperangkap di dalam satu suasana-suasana yang seolah-olah dia ni adalah terperangkap dalam apa ni, dalam seolah macam tawanan. Tapi walaupun tidak ditawan, tawanan perang tapi mungkin tawanan dalam macam-macam lah sekarang ni, dengan zaman sekarang ni. Itu wafir riqab. Kemudian Allah Ta'ala sebut seterusnya al-birra sini ialah apa? Wa aqamas solah, mendirikan solat. Kemudian wa ataz zakah, dan membayar zakat, menunaikan zakat. Jadi maksud sini inilah yang katakan zakat yang wajib. Yang ini tadi itu ialah perkara-perkara sunat, iaitu infak di jalan Allah Subhanahu Wa Taala untuk golongan-golongan yang telah kita sebutkan, yang telah kita bacakan tadi itu. Kemudian wal mufuna bi ahdihim iza ahadu. Dan kemudian Allah Taala puji lagi, iaitu orang-orang yang menunaikan janjinya apabila dia berjanji. Perkara ini telah dipraktikkan oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat iaitu yang paling top sekali ialah dalam perjanjian Hudaibiyah. Jadi Nabi SAW telah membuat janji dengan orang-orang kafir, perjanjian Hudaibiyah. Maka Nabi SAW berusaha habis-habisan untuk menunaikan janji itu. Walaupun janji itu dibuat dengan orang kafir. Jadi artinya di sini tak kira sama ada janji itu dengan orang kafir ke, orang Islam ke. As long as dia adalah janji, maka kita mesti menunaikan janji itu. Kemudian seterusnya Allah Ta'ala kata wassabirina. Jadi kalau kita tengok sini wassabirina, maksudnya orang yang sabar. Fil ba'sa'i wadda'ra'i. Sabar di sini kalau ikutnya baris atas ataupun dalam bahasa Arabnya dipanggil mansub Sedangkan wal mufu tu, mufu tu ialah di baris depan dipanggil kan, iaitu maknanya dia tu marfu. Tetapi sekarang ni wasabiri tiba-tiba dia baris atas. Dia dipanggil sebagai mansub. Kenapa? Ulama-ulama tafsir kata kerana di sini Allah Taala nak specialkan apa ni wasabiri, sabar ini. Allah Ta'ala seolah-olah macam puji, iaitu wa'amdahu sabirin. Gitu. Jadi dan khusus maknanya special. Orang sabar ni dia kebaikan yang special. Sabar dalam apa? Fil ba'sa. Ba'sa ni ialah kesukaran, kesusahan. Tetapi kesusahan yang berkaitan dengan harta. Wad-dara ialah kesukaran juga, kesusahan juga, iaitu kesusahan yang berkaitan dengan diri, dengan body kita lah kan. Sakit ke apa ni, menderita ke dan sebagainya, itu nama dia ad-dara. Kalau baksat ni seperti kefakiran ke, kehilangan harta ke, kebakaran ke dan sebagainya, itu baksat. Jadi kita ada baksat. Jadi dua-dua keadaan ni dia sabar. Masa dia sakit pun dia sabar, masa dia miskin pun dia sabar. Semua tu sabarlah, apa-apa saja yang menimpa dia tu dia bersabar. Wahinal ba'si. Dan Allah Ta'ala fokus pula lepas tu sebutkan secara khususnya wahinal ba's, iaitu dalam keadaan kesukaran-kesukaran. Apa maksud kesukaran sini? Ulama-ulama hampir sepakat mengatakan bahawa yang dimaksudkan wahinal ba'si ialah semasa dalam peperangan. Sebenarnya itu ketika peperangan, maka kita menghadapi kesukaran dan sebagainya, maka pada ketika itu dia bersabar lagi. Jadi makna-makna bersabar kan. Isbiru wasabiru. Kalau ikut dalam ayat yang nak soal Imran kan. Kemudian Allah Taala kata wa ulaika allazina sadaku wa ulaika humul muttaqun.
itulah dia orang-orang yang benar-benar beriman, saudaraku, yang benar dengan iman dia, wa ulaika humul muttaqun, itulah orang yang bertakwa. Jadi kita tengok sini Allah Subhanahu Wa Taala telah menyenaraikan hampir kesemua aspek kebaikan-kebaikan di situ. Maknanya kebaikan ini boleh dibuat dalam pelbagai bentuk, kita menunaikan sembahyang, memberikan, infakkan harta, kita beriman of course-nya, dimulakan dengan yang pertama, kemudian tu menolong orang lain, kemudian tu apa ni, menunaikan janji, maknanya kan semua sekali dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dengan rakan-rakan, dengan sahabat, dengan kaum kerabat, semua tu adalah kebaikan Allah Taala puji, lain daripada apa yang difaham oleh orang-orang Yahudi ataupun orang Kristian yang menganggap kebaikan itu ialah yang pentingnya ialah sembahyang tu menghadap ke mana. Ini Allah Taala nak tolak apa yang telah kita baca sebelum daripada ini dalam muka surat sebelum daripada ini. Seterusnya kita masuk kepada ayat yang ke-178 insya-Allah. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisas. Allah Taala sekarang masuk pula menceritakan tentang qisas. Wahai orang-orang yang beriman, kutiba maknanya diwajibkan. Kutiba maknanya furidha. Furidha alaikum al-qisas, ke atas kamu al-qisas. Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sini qisas. Menurut setengah ulama tafsir mengatakan bahawa sebab nuzul sebab turunnya ayat ini adalah kerana orang-orang musyrikin ni, orang-orang jahiliah ni, mereka ini mempunyai kasta-kasta. Kadang-kadang kabilah ni orang besar, ada orang besar, ada orang hebat, ada orang rendah tarafnya, ada hamba dan sebagainya. Jadi bagi mereka ni kan, maknanya orang-orang yang besar ni kalau berlaku pembunuhan dan sebagainya, kalau orang besar bunuh orang-orang yang hebat ni, membunuh orang-orang yang rendah tarafnya, maka tidak akan dihukum bunuh. Kalau jadi itulah amalan yang dipraktikkan di zaman jahiliah dulu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menolak semua ni, membatalkan perkara ni semua dengan menurunkan ayat ini dan mengatakan bahawa diwajibkan qisas. Ertinya manusia ini adalah sama. Qisas maknanya membunuh balas ataupun membuat apa-apa balasan mengikut apa keadaan dia. Kalau dalam tafsir dia kata ialah al-mumathalah, qisas ni adalah al-mumathalah, iaitu persamaan dari sudut fi'lan wa wasfan. Fi'lan wa wasfan maknanya kalau dia meluka mesti dilukakan balik. Kemudian wasfan dari segi sifatnya, ertinya kalau dia meluka gunakan pisau semula. Itu maksud qisas. Walaupun adalah berbagai pendapat di sini, tetapi itu makna asal kepada al-qisas. Jadi seterusnya kita tengok Allah SWT kata apa? Fil qatla, dalam pembunuhan di sini. Dalam pembunuhan. Jadi kalau dalam pelukaan, mungkin cerita lain pula kan. Ada hukum-hukum sini. Pendetailan tentang hukum-hukum ini boleh di-refer lah kepada buku-buku fiqah dalam kitab-kitab yang menjelaskan dengan detail lah masalah perbezaan pendapat ulama' di dalam isu qisas ini. Tetapi Allah SWT secara umumnya adalah mengatakan di sini, qisas ini adalah satu benda yang diwajibkan. Maknanya jika sekiranya ada orang nak menafikan, mengatakan tak adalah bunuh, hukuman bunuh tak ada kan, sebenarnya adalah satu kesilapan lah. Kenapa? Kerana memang Allah SWT telah mewajibkan di sini al-qisas. Apa di al-qisas ni? Allah SWT kata al-hurru bil-hurri, orang merdeka dengan orang merdeka. Kemudian tu wal abdu bil abdi, orang hamba dengan orang hamba. Wal unsa bil unsa, perempuan dengan perempuan. Faman ufiya lahu min akhihi. Itu makna nak menunjukkan persamaan tu. Walaupun saya sebutkan ada perbezaan pendapat ulama lah sikit dalam isu ni, tetapi kita kata Allah Taala kata nak mengatakan sini bahawa sama. Kemudian Allah Taala kata sini faman ufiya lahu min akhihi. Mana-mana yang dimaafkan, sesiapa yang dimaafkan, lahu min dami akhihi, min dami akhi, daripada darah saudaranya. Iaitu di sini Allah Taala kata kemungkinan boleh berlaku, iaitu yang pertamanya qisas. Tetapi jika sekiranya dimaafkan, iaitu dimaafkan bagaimana? Jika keluarganya memaafkan orang tu, memaafkan siapa? Orang pembunuh tu. Jadi boleh tak dalam Kristian dia tak ada qisas? Dalam Kristian dia ada, hanya ada diat saja. Dalam Yahudi dia tak ada diat, dia ada qisas saja. Maknanya kalau bunuh kena bunuh. Tetapi dalam Islam ni nampak dia pertengahan. Tengah iaitu apa? Ada qisas dan juga ada diat. Jadi kalau sesiapa yang dimaafkan, Allah Subhanahu Wa Taala kata maka dia boleh membayar diat saja. Jika jadi faman ufiya lahu min akhihi. Satu benda yang menarik di sini ialah Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan perkataan akhihi. Akhihi maknanya saudaranya. Apa maksud saudaranya sini? Maksudnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala nak mengatakan bahawa tidak putusnya hubungan di antara, hubungan apa? Hubungan ukhuwah
di antara yang membunuh dengan yang dibunuh. Ertinya keluarga yang membunuh tak boleh manggap bahawa yang membunuh tu ialah ni dah bukan saudara kita dah, tak. Masih lagi ada ukhuwah imaniyah, ukhuwah islamiyah tetap wujud walaupun mereka ni membunuh salah seorang daripada family kita. Makna benda tu tak putus. Jadi sebab itulah Allah Ta'ala menggunakan sini hikmah, dikatakan menggunakan perkataan akhihi, saudaranya. Jadi syai'un, syai'un di sini ialah maksudnya apa? Iaitu maksudnya kalaulah setengah daripada waris tu mengampunkan, maka dia kira terampun, boleh diampunkan. Maka fattiba'un bil ma'ruf, maka hendak diikuti dengan ma'ruf. Ikuti dengan ma'ruf sini apa? Iaitu maknanya ni membayar diat. Hendaklah dibayar dengan diat, wa ada'un ilaihi bi ihsan, dan hendaklah dibayar dengan ihsan. Ihsan ni maksud apa? Dengan baik. Apa maksud baik sini? Maksudnya ialah hendaklah orang yang membunuh itu apabila telah diampunkan, dia mestilah membayar diat tadi tu. Diat tadi 100 ekor unta, harga nilai 100 ekor unta dengan ihsan. Dengan ihsan tu makna tanpa bertangguh, tanpa berlambat, tanpa cuba untuk menguranginya dan sebagainya kan. Itu adalah bi ihsan. Zalika takhfifum mir rabbikum wa rahmah. Allah Taala kata sini, semua tu cara macam ni, iaitu cara adanya diat, kalau dimaafkan, adanya kisah, semua tu adalah merupakan takhfif, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala takhfif, nak meringankan daripada Tuhan kamu, dan bukan rahmat daripada Tuhan kamu. Famani tada ba'da zalika, tetapi sesiapa yang cuba untuk iqtada maknanya melanggar, maknanya menceroboh lagi selepas daripada tu, selepas apa? Selepas daripada dah bayar diat, tiba-tiba dia nak bunuh orang tu lagi, dia geram lagi, ada orang geram pula lah, kata kan family dia, kata apalah bayar saja dia tu sahabat, saudara kita dah kena bunuh. Maka jika sekiranya ada nak menceroboh macam tu, Allah Ta'ala kata famani tada ba'da zalika falahu azabun alim, maka bagi mereka, bagi orang yang menceroboh tu dah terima, dah maafkan, tiba-tiba nak bunuh pula orang tu, maka Allah Ta'ala kata falahu azabun alim, bagi mereka azabun alim. Azabun alim ni maksudnya ialah kemungkinan di akhirat, iaitu dikenakan azab yang, ataupun di dunia maka dia akan dikenakan hukuman pula kan. Kerana telah dimaafkan, kenapa nak hukum dia lagi? Nak bunuh dia lagi? Allah Subhanahu Wa Ta'ala seterusnya bercerita di dalam ayat 179. Allah Ta'ala kata apa? Walakum fil qisasi hayatun. Walakum fil qisasi hayatun. Allah Ta'ala nak ceritakan bahawa kisas ini bagi kamu ada hayah. Hayah sini maksudnya apa? Baqa'un azim. Kata jalan lain, iaitu pengekalan yang sangat-sangat besar. Iaitu apa? Kerana apa? Kerana apabila dilaksanakan kisas ni, maka masyarakat akan takut untuk membunuh orang lain. Maknanya sebelum daripada dia bunuh orang, maka dia akan berfikir 100 kali, 1000 kali, berapa juta-juta kali, tak tahulah kan. Maknanya dia akan terpeliharalah darah manusia. Jika sekiranya tidak dilaksanakan kisah ini, apa yang akan terjadi? Orang akan mudah untuk bunuh orang. Dia tak rasa takut. Sebab apa? Dia tahu bahawa dia tak akan dibunuh balas. Jadi sebab itulah Allah SWT kata, apabila kisah ini dilaksanakan, maka dia akan menyebabkan ramai orang terpelihara darahnya. Jadi sebab itulah dia kata hayatun, kehidupan. Maksudnya mana? Terpelihara. Maknanya orang tak akan berani untuk ceroboh orang. Jadi Allah Ta'ala dah tahu apa yang ada pada diri manusia. Jadi sepatutnya kita tunduk dan ikut apa yang Allah Ta'ala tetapkan ini. Walakum fil qisas hayatun. Pada qisas itu, pada pelaksanaan qisas itu, ada kehidupan. Ya ulil albab, wahai orang yang boleh berfikir, wahai orang yang mempunyai pemikiran, la'allakum tattaqun. Dia kata, semoga kamu semua ni tattaqun, takut. Kata jalan lain, iaitu takut untuk membunuh orang lain. Maknanya jika sekiranya dilaksanakan benda ni, maka semua akan terpelihara insya-Allah. Kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut. Seterusnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala 100 ayat 180 menceritakan pula tentang perkara yang kedua selepas daripada diwajibkan qisas, iaitu disebutkan juga tentang sekali yang seterusnya tentang al-wasiyah. Wasiat ni apa? Iaitu apabila seorang tu nak mati, sebelum daripada dia mati, maka Allah Ta'ala sebut kat sini apa? Kutiba alaikum. Diwajibkan tu. Kalau ikutnya, diwajibkan. Memang hukum wasiat ni asalnya adalah wajib. Tapi selepas daripada itu, hukum wasiat ini telah diturun menjadi sunat. Sebab apa? Setelah turunnya ayat-ayat yang berkaitan dengan miras dan pembahagian pusaka. Jadi Allah Ta'ala sebut sini, kutiba alaikum iza hadara ahadakumul maut. Diwajibkan ke atas kamu apabila hadara datang. Hadara ahadakum,
telah datang kepada kamu al-maut, kematian. Bukan maknanya mati baru nak tulis wasiat. Tapi maksud sini ulama-ulama sebut iaitu iza hadara ahadakum asbabul maut, iaitu sebab-sebab kematian. Perkara-perkara yang biasanya ialah ni nak mati ni, sakit ni, biasanya sakit ni nak mati ni. Jadi diwajibkan pada ketika tu orang itu hendaklah menuliskan wasiat. Ini hukum asal dia. Jadi Allah Subhanahu Taala kata apa, iaitu apa yang menyebabkan dia wajib menulis wasiat tu? Dia sebut sini intaraka khairan. Gitu. Iaitu jika sekiranya dia meninggalkan khairan. Khairan situ maksudnya ialah harta, maksud dia. Jadi maknanya sesiapa yang meninggalkan harta dan dia telah datang sebab-sebab yang nak menunjukkan bahawa dia nak mati, maka dia wajiblah menuliskan apa? Al-wasiyah. Tak mesti menulis minta maaf Iaitu meninggalkan wasiat Jadi wasiat ni macam mana? Wasiat pada asal awal dulu, sebelum daripada adanya hukum pusaka dan sebagainya ni, iaitu seseorang itu boleh mewasiat kepada sesiapa saja, kepada ayahnya, kepada waris, kepada sesiapa yang dia nak beri, maka dia boleh beri wasiat tu. Jadi dia beritahu kepada sesiapa orang yang ada keliling dia, maka akan ada saksi, ada orang yang menerima wasiat tu. Jadi kita tengok sini lil walidaini, kepada mak bapak dia, kepada ayah dia, kepada parent dia, kepada indung dia, kemudian wal akrabin, dan kepada kaum karabat dia. Kemudian bil ma'ruf, dengan ma'ruf. Maknanya dengan cantik lah dengan elok kan tak? Jangan melampau-lampau. Kemudian haqqan alal muttaqin. Perkara itu adalah merupakan satu kewajipan ke atas orang-orang yang bertakwa. Maknanya jika sekiranya kamu ni bertakwa, kamu mestilah menunaikan, memberikan wasiat ni sebelum daripada kamu mati. Faman baddalahu ba'dama sami'ahu. Kemudian Allah Ta'ala memberi warning. Sesiapa yang baddala. Baddala maknanya menggantikan, menukarkan kan. Maknanya dia dah dengar. Ini maksudnya khusus ini adalah untuk siapa kan? Iaitu untuk orang-orang yang musi. Musi itu ialah maknanya orang yang menerima wasiat tu. Wasi dah beritahu dia macam ni. Jadi ada sepatutnya ada saksi. Ada orang yang menerima amanah untuk memegang wasiat tu. Tiba-tiba pemegang amanah tu dicerita lain. Sepatutnya beri kepada orang ni. Tiba-tiba dia beritahu kepada, tak, sebelum dia mati tadi tu dia kata si mati tu telah mewasiatkan kepada saya, suruh beri kepada orang lain. Dia ubah tu kan. Itu maksudnya ubah. Faman baddalahu ba'dama sami'ahu. Selepas daripada dia dengar, tiba-tiba dia ubah. Jadi fa'innama ismuhu alal lazina yubaddilunah. Allah Ta'ala kata dosanya akan terkena ke atas orang-orang yang mengubahnya tu. Kemudian innallaha sami'un alim. Allah Ta'ala sudahi sini, itu dipanggil tazyil. Tazyil ni maknanya hujungnya, ayat ni Allah Ta'ala kata apa? Inna Allah, sesungguh Allah itu mendengar. Mendengar apa? Apa yang kata dia dengar tu? Iaitu, apakah kata-kata yang dia terima tu? Allah Ta'ala dengar semua. Allah Ta'ala, dan kemudian tu, alim. Allah Ta'ala tahu apa yang dia buat ni, kesalahan yang dia buat ni. Jadi, moga-moga kita mendapat sedikit pengajaran daripada ayat daripada muka surat 27 hari ini, daripada ayat 177 sehingga ayat 181, dan moga-moga Al-Quran ini akan menjadi panduan hidup kita insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.